wabarakatuh. Nama saya Nur Uyaina binti Aizuddin dari sekolah SK Tanjung Melanjir. Saya membuat cat daripada bahan buangan seperti kotak kertas daripada kenduri dan pen yang berwarna-warni untuk menghiaskan lagi menarik. Apabila dibuka, anda akan melihat bunga-bunga ini seperti ini, Pak. Dan mani-mani hiasan ini yang telah dibuang oleh ibu saya yang tidak digunakan lagi. Pada tajuk saya hari ini ialah Science is Awesome. Kenapa saya sebut Science is Awesome? Kerana saya berpeluang untuk membuat eksperimen di rumah, di sekolah. Okey. Kalau anda buat bahan buangan ini, anda akan dapat menjimatkan kos dan alam tidak akan tercemar. Daripada saya, Nur Yaina binti Aizuddin. Bye-bye!